Okey baik kita nak teruskan dengan perbincangan melihat kepada isu cyber di mana kalau kita teliti kan ancaman cyber yang uh, semakin meluas dan perlunya benteng yang kukuh untuk Malaysia terutamanya menepani cabaran cyber yang semakin maju ini. Jadi bersama dengan saya di studio pada ketika ini uh, tidak asing lagi saudara Muhammad Sirajuddin Jalil, Presiden Persatuan Pengguna Cyber Malaysia. Uh, Siraj terima kasih sudah hadir okay. ke istirawan ini. Belum yes. terlambat lagi nak uh, ucap selamat hari raya. Selamat hari raya. Okey. Pertama sekali kalau kita bercakap berkenaan dengan uh, ancaman cyber ini kalau kita telitikan uh, kerugian dua 12.8 bilion dolar Amerika uh, yang uh, sudah, ya tahun lepas sebenarnya satu yang perkara yang mengejutkan ya, satu angka yang cukup besar dengan dengan kalau kita lihat ini mencerminkan uh, kelemahan. Adakah soalan pertama saya, adakah itu mencerminkan kelemahan dalam kita nak bergerak maju ke hadapan dengan jumlah kerugian sebesar 12.8 bilion dolar Amerika ini? Adakah sebenarnya kita masih lagi keterbelakang dalam nak meletak benteng pertahanan itu, uh, Sirat Syah? 3% KDNK okay. nilainya. Sangat besar dan hmm. juga uh, kalau letakkan nilai itu sebagai satu industri, dia adalah satu industri yang sepatutnya memberi peluang pekerjaan yang cukup banyak. Betul. Tetapi angka itu sebenarnya bukan memberi peluang pekerjaan tapi menarik, meragut nilai kewangan rakyat hmm. yang cukup banyak. Yeah. Jadi apabila kita menyentuh tentang uh, isu keselamatan cyber di kalangan pengguna rakyat Malaysia, mm. uh, isu ini bukan lagi isu yang boleh difikir oleh hanya sebahagian pihak pemikir. Betul. Dia sudah masuk dalam fasa yang uh, yang menjadi uh, elemen keselamatan negara kita, mm. dan juga dia menjadi sepatutnya asas kepada semua rakyat Malaysia, baik ibu bapa, baik rakyat uh, uh, dalam industri pekerjaan dan juga khusus dalam konteks hari ini perbincangan saya akan lebih menjurus kepada soal pendidikan kerana pendidikan itu menjadi tunjang kepada sikap daripada sikap itu baru uh, sorry, tu, uh, pendidikan itu menjadi tunjang kepada kesedaran yeah. dan kesedaran itu membentuk sikap jadi rantaian ini belum ada dalam aspek keselamatan cyber dalam negara kita di mana asas pendidikan itu mungkin pada tahun 1990-an telah pun diperkenalkan literasi komputer betul tetapi hari ini konteks literasi digital sudah berubah dan berbeza. Waktu itu literasi komputer mungkin lebih kepada menggalakkan rakyat Malaysia menggunakan teknologi. Hmm, betul. Hari ini kita perlu sedar bahawa menggunakan teknologi bukan menjadi isu lagi betul, sebab ya. seawal satu tahun anak-anak <laughs> dah didedahkan dengan tablet ya. dan sebagainya. Ya. Hari ini perkara terpenting yang patut ada dalam sistem pendidikan negara adalah literasi digital yang mengarah kepada pemikiran keselamatan. Saya petik ayat pemikiran keselamatan daripada Dr Nirwandi UiTM. Ya, ya, ha, ya. Dia pernah di Awani ni ya. bercakap tentang pemikiran keselamatan. Pemikiran keselamatan hari ini perlu ada dilahirkan daripada aspek pendidikan literasi digital yang ya. perlu ada di peringkat sekolah baik sekolah rendah mahupun sekolah menengah. Ya. Uh, betul saya rasa zaman saya sekolah dulu betul ada subjek ITS dan sebagainya. Mengajar nak menggunakan, kan, ha, nak mengaplikasi teknologi komputer itu. Tapi sekarang ini perubahannya itu berlaku perlu dilakukan. Jadi dari segi kesediaan, adakah Siraj memandang bahawa kerajaan meletakkan uh, ataupun kita berada di landasan yang tepat dalam nak memberi pendidikan ha. dan ilmu itu dalam dalam mendepani cabaran ini? Hareh, saya berpandangan benda itu dah ada dalam menu. Okay, kita pergi restoran dah ada dalam menu. Soal kita nak makan apa hmm. nak order apa ni ya? pilih sebab ya. dalam dasar pendidikan digital negara kita telah pun dinyatakan tentang kepentingan literasi digital okay. bukan hanya di Malaysia bahkan hmm. Malaysia merujuk kepada framework yang ada dasar yang ada di peringkat ASEAN betul bahkan di peringkat EU bahkan di peringkat United uh, uh, Pertubuhan Bangsa-bangsa Bersatu okay. kerangka literasi digital ataupun digital literacy framework telah pun diterbitkan oleh pihak UNESCO hmm. Cukup terperinci, ya. Haris. Daripada kosong sengatannya hingga ke kerangka ke-6, ke ya. merangkumi soal tentang bagaimana awal ilmu menggunakan peranti, ya. kemudian masuk kepada bagaimana ilmu tentang menghadam maklumat dalam dunia internet termasuk platform media sosial, beralih kepada bagaimana uh, kemahiran untuk ataupun pengetahuan tentang menghasilkan kandungan, ya ke tahap bagaimana tentang keselamatan merangkumi soal keselamatan kita melibatkan kesihatan hmm. termasuk juga soal kita punya kerjaya terkait tentang teknologi hmm. jadi ukuran itu telah wujud dalam hmm. ilmu tentang literasi digital hmm. walau bagaimanapun ia hmm. kurang ataupun tidak jelas di peringkat pelaksanaan hmm. di peringkat sekolah menengah ataupun di peringkat sekolah rendah that's why di peringkat persatuan pengguna cyber Malaysia kita berharap bahkan kami telah pun melakukan satu inisiatif mm -hmm. di Negeri Sembilan ada tiga sekolah uh, insyaallah minggu depan kita mm -hmm. mulakan uh, usaha bersama dengan Yayasan Negeri Sembilan untuk melaksanakan uh, uh, program secara uh, ringkas mm -hmm. padat mudah diduplikasi mm -hmm. iaitu program mendidik literasi digital dan juga kepimpinan digital di kalangan sekolah rendah dan juga ada tiga, sekolah hmm. pilot uh, inisiatif uh, kami hmm. dan juga kerajaan negeri supaya dia menjadi titik tolak untuk melihat pendidikan itu ada. Yeah. Sebab kalau tak ada pendidikan, Haris, kita hmm. kena ingat zaman Merdeka kita. Yeah. Kalaulah leluhur kita tidak menekankan tentang kepentingan pendidikan kepada kita, hmm. kita tak rasa negara kita hari ini, Haris. Yeah. Sebab so, saya selalu ingatkan bahawa pendidikan menjadi tunjang kepada kecelaruan. Kecelaruan yang tidak ditunjangi pendidikan maka kita akan terus menghasilkan kecelaruan. That's what we call it dunia cyber. Dasar kerajaan yang menggalakkan kita menggunakan digital, pembayaran tanpa tunai, hmm. menggalakkan seperti penjawat awam untuk menggunakan AI tanpa anda pemahaman. Contohnya apakah indeks literasi digital kita? Hmm yeah. Kita bercakap tentang ramai yang jadi mangsa scam. Hmm. Apakah literasi ind uh, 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 literasi uh, indeks literasi digital dalam negara kita? Betul. Uh, indeks literasi digital di kalangan penjawat awam. Hmm. Berapa peratus sebenarnya penjawat awam yang faham pun tentang keselamatan hmm. Contoh pesara sebagai contoh. Pesara. Jadi, yang selalu jadi mangsa scam ni. Dan mungkin hasil daripada pendidikan. Satu yeah. sistem dibuat. Mungkin yeah. ada satu mekanisme macam kita exam sejarah lah Haris. Hmm. Kalau kita tak tanya gede? awak sejarah dapat apa? Hmm. Saya dapat E. Maknanya kita tahu. sama dia malas belajar. Hmm. Tak pergi sekolah. Yeah. Dan kalau dia tak tahu siapa uh, uh, Perdana Menteri hmm. pertama kita. Maknanya kita tahu. Yeah. Dia memang orang yang buta sejarah. Hmm. Tapi kalau hari ni kita cakap dia tentang tak kena Hmm. Kita nak salahkan dia 100% pun tak boleh sebab yeah. pihak kerajaan bertanggungjawab menyediakan mm. pengetahuan kepada dia. Yeah. Walaupun usaha sesetengah pihak independen, maknanya mm. secara uh, pribadi mencari maklumat, itu mm. bagus. Yeah. Tetapi mengharapkan sandaran independen itu dalam struktur membangunkan kerangka negara kita ini mm. sehingga ke tahap merugikan 3% KDNK itu mm. tak boleh, uh, Haris. Yeah. Kita perlu meletakkan satu cara yang lebih sistematik. Hmm. Jadi apa caranya kita perlu mengukus awal mungkin satu generasi. Hari tahun ni cantik Haris. Yeah. Sebab semua sekolah rendah adalah Gen Alpha. Betul yeah. Semua pelajar sekolah adalah batch akhir generasi Z hmm. dan tahun ini ni kelahiran generasi Beta. Yeah. Yeah. Jadi kalau melihat pada senggatan generasi, kerajaan mengambil usaha untuk menyusun ayat reform tu. Reformasikan hmm. sistem pendidikan selari dengan hasrat kerajaan untuk mendigitalkan segala benda. Ya. Yeah. Jadi kalau ada sistem pendidikan yang cantik maknanya mereka ni secara tak langsung juga aris anak-anak mm. kepada pasangan ibu bapa mm. mereka boleh menjadi organik sub-agent menjadi sub-agent memberi pencerahan kepada ibu bapa. Yeah. Ingat uh, kempen merokok. Mm. Kalau di sekolah ada kemudian balik ke rumah anak-anak akan nasihat Tegur ibu bapa. Ya, ibu. Cikgu cakap jangan hisap mm. rokok. Yeah. Sebab kat sekolah ada ajar je jangan hisap rokok. Mm. Jadi ibu bapa akan malu sendiri. Yeah. Dan ibu bapa juga boleh menjadi kan anak mereka sumber ilmu Betul. untuk mereka tanya sekolah belajar apa. Jadi bayangkan hari ini internet balik ke rumah, saya yakin majoriti rakyat Malaysia dengan pen, uh, kadar penembusan internet kita lebih 90%. Betul. Bahkan kadar penembusan media sosial pun lebih 90% hari yeah. ini. Yeah. Haris. That's why kami menekankan soal pendidikan. Saya yakin ada perbincangan baru ni di, di dibuat melibatkan yeah. berapa pihak yang menghasilkan uh, kajian yang seperti mm. kita sebut tadi. Ada empat perkara domain disebut tentang evokasi, tentang uh, me -me menyusun tentang perkara. Bagi saya, enforcement uh, tentang akta itu sudah cukup. Betul. Ada akta kesempatan cyber. Ditambah tahun ini, kerajaan nak buat akta jenayah cyber. Hmm. Cukup dah. Hmm. Kita tak nak sampai banyak sangat banyak enforcement, sangat. Hmm. akta terlalu banyak. Akhirnya, orang keliru. Hmm. Orang tak faham apa. Ke ya. itu. Yang penting pendidikan. Tanpa pendidikan, membentuk pengguna yang jahil. Hmm. Pengguna ya. yang jahil, Maka apa yang kita harapkan daripada mereka? Mm -hmm. Masalah ialah hari. Yeah. Kerugian Maksud. lebih besar. Kerugian <laughs> lebih besar. Dan ini terbukti saban tahun. Mm -hmm kita jangan harap masa covid je. Ya. Yeah. Tapi hari ni tak covid pun dah makin ramai mm -hmm. maki kena scan. Ya. Yeah. Sidak tapi dalam kalau kita bercakap dalam konteks kerugian ini, adakah ianya sedikit sebanyak mencetuskan rasa mungkin dalam kalangan mereka yang pesara, ke, warga emas ke yang mungkin merasakan eh tak payahlah nak scan-scan QR saya go to conventional way uh, contoh macam saya bayar by cash lah. Eh tak naklah digital ni takutlah kena jadi mangsa scam sehingga ianya melambatkan proses transformasi digital itu. Adakah Siraj merasakan sebegitu mungkin akan akan menyebabkan ya langkah kita kita nak move forward tapi mungkin disebabkan oleh rasa takut, kerugian yang tinggi ini dan sebagainya, dia sedikit melambatkan progres itu, Siraj? Uh, dalam banyak usaha kempen hmm. ataupun uh, pendidikan kesedaran yang kami buat, yeah. uh, ada dua perbezaan hmm. uh, outcome daripada pengguna bila kita ataupun daripada pendengar lah bila kita berkongsi. Bila bercakap, mereka cuba faham, faham tapi kesedaran belum cukup. Okay. Tetapi bila kami tonjolkan bagaimana penggodaman berlaku terhadap peranti dia, Yeah. Bagaimana proses scam itu secara realiti dilihat di perpangkatan itu kesedarannya meningkat berbeza, yeah. uh, Haris. That's why ada satu teori komunikasi dipanggil Protection Motivation Theory. Okay. Protection Motivation Theory ini menekankan soal apabila satu ancaman itu dilihat secara nyata mm. me akan mengakibatkan pengguna itu uh, kesedaran meningkat ke tahap tertinggi. Yeah. Dan kerisauan itu menjadi elemen evokasi paling. Hmm. berkesan dalam aspek jenayah okay. sebab bila jenayah kita tengok dalam filem banyak digambarkan tentang hmm. tindakan membunuh itu, yeah. jadi orang tahu membunuh itu satu perbuatan yang sangat uh, bahaya hmm. dan dibunuh apatah lagi, hmm. meragut nyawa jadi dalam konteks uh, jenayah cyber dia ada rantaian dan jenayah cyber bukan hanya soal scam. Betul. Yeah. ada jenis jenayah cyber yang membawa kepada maut, hmm. seperti cyber bully, cyber bully ada yeah. jenayah cyber yang boleh meranapkan satu organisasi hmm. ke tahap ground zero. Betul. Hanya melalui meruntuhkan reputasi mereka. Jadi itu adalah aspek yang multi effect. Ya. Yeah. Cuma banyak mangsa hanya terasa jadi mangsa apabila mm. mereka betul-betul jadi mangsa. Mm. Kemudian kesedarannya menjadi tinggi. Dan ada pula Haris bahayanya penjenayah cyber ni. Mm. Pattern sekarang dia pergi scam lagi bangsa scam. Hmm. Mana Haris kalau skam. dah kena scam hari ni? Mm. Dia akan so, cari scam jalan, dia scam lagi. Okay. Sekiranya dia tahu, Haris ada lagi duit. Hmm. Bagi. Jadi, pattern sebegini penjenayah cyber ni, dia yeah. hati perut tak ada. Yeah. Dia akan buat macam mana pula? Dia tahu situ lubuk, lubuk ha, lah. Kemudian dia tahu <laughs> orang kena scam ni, panik. Nak yeah. cari jalan, nak dapatkan balik duit dia. Dia datangkan dengan tawaran, dia boleh selesaikan. Tapi kena bayar. Bayar pun kena scam lagi. Jadi, social engineering, mereka penjenayah cyber ni, bukan hanya mengkaji soal kelompongan sistem, hmm. tetapi mengkaji kelompongan sikap pengguna. That's why rantaian ini, kecelaruan ini Perlu diselesaikan semula dalam satu sistem pendidikan hari Saya akan kerap banyak cakap pasal benda ini yeah. Sebab kita pernah cakap tentang Atta Alhamdulillah mm. kerajaan Madani ini dah buat Atta mm. itu Dan ada banyak pula Atta dipindah dan sebagainya Kita bercakap soal tentang uh, kempen kesedaran Saya yakin semua pihak dalam Malaysia ini Baik perbankan, baik media mm. Khususnya Awani ini, pelbagai jenis kempen dah dibuat yeah. Tetapi kita lihat outcome-nya apa Meningkat lagi. Mm -hmm. Jadi apa yang kita tertinggal dalam membentuk puzzle, mm -hmm. satu puzzle yang kalau di peringkat kami lihat lompongnya jelas yeah. iaitu pendidikan. Kita masih gagal lagi meletakkan satu rujukan asas dalam masyarakat mm -hmm. di mana kita nak tengok ilmu itu tersusun. Mm -hmm. Hari ini tak ada jawapan Haris kalau tanya kita sendiri yeah. kat mana? Dekat CSM ke? Mm -hmm. Dekat Naksa ke? Mm -hmm. Betul adakah nak sah yang menyediakan pendidikan kat kita yang kita kena wajib ikut follow yang tu tidak ada jawapannya. Yeah. jadi kita nak satu generasi yang jelas unjuran ke depan itu bukan meningkatkan kadar mm -hmm. menurunkan kadar kalau warga senior mungkin ada satu objek uh, uh, alternatif boleh dibuat kerana tak boleh mewajibkan mm -hmm. kecuali kalau kerajaan hari ini cukup ada iltizam yang kuat mm -hmm. mereka mungkin boleh keluarkan satu general public examination on membentuk berapakah bacaan kesedaran kita. Kalau itu dapat dibuatkan, saya yakin indeks literasi digital juga dapat diterbitkan kerana indeks itu belum wujud dalam negara kita. Okey, itu sebenarnya yang kita boleh gambarkan dan juga boleh kita harapkan tetapi eh, siraj kita dah hmm. sampai di penghujung hmm. perbincangan insyaallah dari semasa ke semasa <laughs> kita akan terus bersiaran dan juga kita akan terus memberi fokus serta tumpuan seperti yang siraj katakan uh, indeks literasi itu juga memainkan peranan yang penting termasuk bagaimana inisiatif uh, pasukan uh, siraj sendiri uh, uh, melalui MCCA dengan sekolah-sekolah sebenarnya untuk memberi pendidikan kepada uh, generasi muda dan generasi muda itu sebenarnya boleh bagi nasihat kepada ibu bapa atuk nenek mereka boleh nasihat bagaimana nak memastikan bahawa benteng uh, cyber itu dapat dikukuhkan. Terima kasih Saudara Muhammad Sirajudin Jalil, Presiden Persatuan Pengguna Cyber Malaysia. Uh, sekian uh, laporan ini agak awal ini untuk waktu ini. Selamat...